Gotta get you down the wall. Come on, bit now. Here. We have to get down the wall. Yang bikin kamu dulu, ke depan, ke depan. Dekat menterinya. Ini. Kan? Mana Uji? Banyak gamak kami ni. Tak padu bunyi duit. Tapi kau main ada nak. Hai kotak points. Oh,
dia tak buat kereta. Oh. Elok-elok lah. Elok apa? Baru ni. Gerik kau meh. Masih laju ah. Kat ni tak biasa. Nampak sabuk dia ni. Go! Diego! Get him back! Woo! Abut! Iman, Iman. Bunyi ngah. Bunyi jauh, jauh. Ah, ah, ah. Orang tu tengok ni. Hak sana tak buat. Oh, hak ni pecah. Satu Malaysia, satu Umat. Awas. Oh, awas. Bahaya. Silalah. Habis satu kan. Oi, tadi tengah ni lekang. Wah, lepas lekang. Weh. Imai mama. Ha? Ha? Mama. Cantik ah dia bawa. Aduh. Tak sangka. Oh, ni best. Ciri kau bapak ni. Ada di kurang. Eh aku bapak lah macam ni. Bagus, bayar bagus. K O S K O S. Kami satu Malaysia. Ni yeah. Ha, kami satu Malaysia. Satu Malaysia. Tulang habis. Habis macam tidur. Masih dua habis? Ya, ni masih tiga. Eh dah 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 tanda merokok. Ya, ada lebih. Tak nak. Tak nak. Tak. Lorah badu suruh dia pun. Habis kan? Okay, masih ketiga ni habis lah. Tiga lef. Lef. Pada tiga pintai. Lef susah nak ambil. Lef payah nak ambil. Nggak sih cerita. Lambat reject. Sempur. Sempur! Oh. SMP Asian! Ready, kembali.
tak mau tepuk buat lepas kena. Ada ingat. Bila le bagi tempat lu. Dapat. Oh, cantik. Oh, sini tau. Aisma. Allah, lari silap ah. Sorry. Balik, limau. Oi. Mak ni buat ulat tak? Mak ni buat pep. Buat ni. Ah, tepuk sikit ah. Ah, aku cuma seronok tu. Dengar, kalau dengar. Bagi nak track dengar. Prak-prak. Everything on from a simple bubble. That's a kaya penguin. What? Penguin, that's a oh, penguin hat. Me hat. Chill. Ah, that's a penguin. A simple singer. Oh, simple. That's a banyak senyap. Cool. Ni mati je kan. Mati tak meh. Ayu buat. Rup, tai tali. Tak ada bunyi. Jangan bunyi. Mak ayah pergi belakang. Ha! Eh, kum! Ha! Kum! Ha! Ha! Kat tengah kat perempuan. Down. Jalan Milan kita balik ni. Ni bentuk pedang. Wow, 3, 4, 6, 7, 8, 9 ke sini. Masuk lain lagi. Okay, yang ke-15 untuk lah. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5. Dia ini ajak. Tadi goyang. Habis. Bapak tiba. Saat pergi keluar macam. Hang tekan ya. Ha. Jumpi dah bah. Kemah barang. Yang ni betul. Jom, nak buah. Buat tangan. Tutup tangan.